Salam sejahtera, selamat petang. Kembali kita ke podcast Zain Ibrahim dan saudara Syabuddin Hussein. Podcast ataupun penceramah utama kita. Dan hari ini kita ada banyak perkara nak tangkap. Pertama, saya nak mulakan dengan banjir ni. Saya baca laporan Kedah rugi hampir 50 juta. Dan saya percaya samalah di Perak, kan, di Kelantan, banyak kawasan tadi. Jadi saya, pandangan saya, Datuk Seri Anwar pergi sana, dia dah pergi dah Kedah tu, tapi kena pergi sekali lagi lah dia. Kesian petani-petani kita tu. Kadang-kadang air tak ada. Kadang-kadang air banyak sangat. Ini banjir terlebih air. Banyak terlebih air. Jadi tumpuan lebih lah kepada kepada Kedah. Saya sarankan Perdana Menteri bagi 50 juta lagi lah. Bagi lagi ya. Bagi lagi 50. Walaupun dah bagi dulu, bagi lagi. Dulu dia bagi 10 juta je. Tak cukup. Dia pandangan macam mana? Yalah, kalau dia tak kisahlah negeri ni, negeri Kedah ni, walaupun negeri ni dikuasai oleh PAS, tapi dia rakyat Malaysia juga. Dia orang Melayu. Orang Melayu. Orang Islam. Dia susah. Dia susah. Dia memang tanggungjawab ni lah. Perdana Menteri lah. Kerajaan pusat lah. Sebab tu dia ada agensi, agensi NADMA ni kan. Agensi bencana alam apa semua kalian. So itulah tu. Siapa menteri tu? Dia di bawah Zaid Hamidi kalau tak silap. Oh, dah. So memang itulah sebenarnya. Jadi memang menteri kuat-kuat sebenarnya. Jadi di mana pun ada berlaku banjir, memang dia kena bantulah dan kena bantu yang segera, kewangan, lepas tu bantuan jangka panjang kalau sawah musnah kena bantu. Ya, saya rasa kalau kita buat kajian betul-betul, sengsara kita punya petani kita. Ya, betul. Sebenarnya, ya. Saya pun nak sebut juga lah berkaitan dengan pertanian ni. Hari tu minggu, dua minggu dulu, Perdana Menteri pun ada sebut meminta selesai masalah monopoli. Monopoli baja ni. Mengapa baja itu dikawal oleh hanya satu kumpulan. Dan dia minta benda ni diselesaikan. Bukan saja baja tapi benih sendiri. Saya tak tahu lah mesej dia tu untuk siapa, untuk Mak Sabu ke, untuk UMNO sebabnya. Monopoli ni UMNO punya kerja. Tapi Menteri Mak Sabu. Menteri Mak Sabu. Tapi yang dapat monopoli baja ni Farmers Association. Nafas. Kan? Ini jentera UMNO ni, Den. Dekat sejuta ahli. Persatuan peladang, persatuan peladang di seluruh. Mereka ni yang dapat monopoli baja ni. Benda ni dah lama tu. Baja ini sejak tahun 72. 70-an. Jadi Perdana Menteri kita nak cadangkan, nak hapuskan monopoli baja. Saya rasa dia tak boleh cakap je lah. Dia kena lantik. Kan Perdana Menteri kita baru lantik Tun Musa Hitam sebagai menteri darjah kan. Menteri. Macam tu lah. Lantik orang yang ternama. Orang yang tu. Macam mana nak selesai monopoli baja dan benih ni? Yalah, dia bila Perdana Menteri bagi arahan, mana Perdana Menteri dia nampak benda tu berlaku. Tapi saya rasa Menteri Pertanian dia kena serius lah mengambil perhatian benda ni dan dia bertindak dengan sewajarnya lah. Kalau monopoli itu dah berlaku. Tapi dia amanah, parti kecil. Tak kisahlah tu, dia amanah, tak kisah amanah. Jadi dia atas kapasiti dia menteri, dia bertindak lah. Oh. Jadi kalau dia bertindak, marahlah Zaid Hamidi. Saya rasa baja, isu monopoli baja benih ni saya dah lama dengar. Ya, baja tu kualiti pun kurang. Bila maklumlah, bila monopoli, kita dapat monopoli, kita ambil untung sana, untung sini, potong sana, potong sini. Bagi orang sana, bagi orang sana. Kadang-kadang tu politik, bukan untuk pertanian. Hancur itu lah. Yang hancur pertanian kita. Baja kualiti murah, benih pun kualiti murah. Tapi balik pada soalan ini, dan saya rasa Perdana Menteri kena sendiri lantik. Dia jangan seharapkan Mak Sabu. Perdana Menteri tak ada power. Ataupun Perdana Menteri kena pegang jawab portfolio Menteri Pertanian.
Tak boleh lah. Dia dah menteri, dia kena lepas satu lah. Dia. Lepas. Tidak orang gelak lah dia tiga. Tak lepas lah menteri kewangan tu. Weh, tak boleh deh. Tak duit, boleh pula. Eh? Itu duit banyak. Kuasa banyak. Dia nak jaga rakyat tu. Saya rasa dia tak, dia tak boleh harapkan Mat Sabu. Dia tak boleh berucap macam tu. Bila sesuatu benda besar macam ni, benda yang susah, yang rumit, yang menjadi penyakit darah daging kita dah begitu lama. Ya, lama. Betul. Nafas ni ditubuhkan tahun 72. Ya, betul. Jadi kalau kita nak ambil daripada nafas, nak bagi kat siapa? Proses sistemnya bagaimana? Ya, jadi saya rasa Perdana Menteri sendiri lah kena lantik. Menteri yang betul-betul faham lah benda ni. Menteri yang faham dan yang sanggup dimarahi oleh UMNO. Ya, sanggup menyelesaikan. Maruh, lah. Sanggup menyelesaikan masalah baja ni. Dia kena bagi orang muda lah tu saya rasa. Nanti yang ada muda macam Mat Sabu ni saya muda saya, pun kalau muda pun kalau penakut tak guna. Tapi muda ni dia semangat sikit tu. Dia semangat aja lepas tu dia kena hak sikit. Dia kena cari orang ada plan, ada perancangan, yang ada berani sikitlah. Berani, you know. Barulah boleh kita selesai masalah ni. Ya, jadi tiap kali berlaku banjir, tiap kali apa berlaku banjir apa semua, isu inilah yang selalu berlaku. Ya, jadi macam sebenarnya di Kelantan, saya nak cerita, saya tak tahu kawasan lain lah. Di Kelantan sendiri pun, kalau musim apa, banjir. Bukan musim banjir, musim panas. Musim panas. Kemarau. Musim kemarau, air tak cukup. Ya. Jadi perparitan air, saluran air itu di Kelantan tak cukup. Hingga menyusahkan petani juga. Ya, betul. Jadi tak cukup air, ada banyak masalah. Terlebih air, banyak masalah. Tak cukup baja, banyak masalah. Tak cukup benih, banyak masalah. Benih kualiti murah, banyak masalah. Harga pasaran apa tempat padi di mesin tu, rice mill, harga tak sesuai. Saya rasa kena PM kena lantik sendiri lah. Seorang yang menyelesaikan masalah ni. Sebelum pilihan raya ni. Saya setuju lah tu. Kalau susah sangat nak lantik daripada kumpulan ni, lantik orang luar lah. Maksud saya, lantik lah. Kalau dia orang PAS ni, apa salahnya? Dia mesti ada yang dalam negara kita ni yang pakar pasal pertanian. Ya, dan kalau dia orang PAS ni, apa salahnya? By party. Kita nak selesai masalah negara. Misalnya Sanusi, kata dia ada masa. Yalah, dia ada isteri kedua, tapi mungkin dia ada masa. Lantik dia, misalnya. Kan? Ataupun lantik. Siapalah daripada Kelantan ke orang yang tahu beluk-beluk padi ni kan? Ramai sebenarnya kita, ramai. Ramai. Saya tengok, saya ni orang kampung, saya tahu lah susah petani ni. Ya? Tapi buat sementara ni bantuan tu kena dipertingkatkan lagi. Pertingkatkan bagi, sebelum kita ubah apa-apa, pertingkatkan bagi duit lebih. Satu lagi saya nak tanya dia, saya nak cakap pasal pelantikan. Baru-baru ni saya baca, bukan baru ni lah, semalam ada pelantikan baru yang dibuat terhadap yang diberi kepada Tun Musa Hitam. Pangkat apa tu dia? Itulah tu, semalam pejabat Perdana Menteri mengeluarkan kenyataan bahawa Tun Musa Hitam dilantik sebagai Menteri Darjah, Chancellor. Darjah ni maknanya sebenarnya chancellor, darjah, menteri darjah. Menteri darjah. Menteri darjah yang baharu bagi darjah yang mulia Seri Mahkota Malaysia. Saya pun bila saya pun mula saya tak faham juga apa benda ni, tapi bila saya baca balik, dia kata, dia baca balik kenyataan PMO tu, dia kata pelantikan ini selari dengan keperluan yang dinyatakan dalam statut darjah yang mulia Seri Mahkota Malaysia bagi memastikan urusan menandatangani watikah-watikah kurniaan darjah yang mulia Seri Mahkota di bawah darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan berjalan lancar. Maknanya peranan dia untuk memastikan anugerah pingat persekutuan untuk ketika hari kebesaran. Jadi sebelum Tun Musa dilantik ni, siapa buat kerja ni? Seolah-olahnya ada orang yang menjalankan tugas ni, tapi dia mungkin di kalangan menteri.
Saya rasa saya punya kefahaman saya, sebab itu ayat dia kata Musa dilantik sebagai menteri darjah atau chancellor yang baru. Mana sebelum ni ada orang yang menjalankan tugas itu. Ada orang, tapi mungkin orang tu tak membebaskanlah dia. Mungkin orang tu dia tak nak bagi pertindihan dengan menteri yang ada. Jadi dia lantik Datuk Musa Hitam sebagai menteri darjah khusus. Tun Musa Hitam khusus untuk melancarkan urusan ini saja. Dan pelantikan ini diperkenalkan. Tapi Malaysia sekarang ini banyak title baru yang kedengaran, Din. Bau-bau ni kita dengar apa yang dipanggil apa terhormat. Banduan terhormat. Banduan terhormat. Asli saya dengar juga. Sekarang ini kita ada Menteri Chancellor. Tapi Menteri Chancellor ni saya rasa satu penghormatan lah kepada Tuan. Kita ucap tahniah lah. Tahniah lah. Tahniah kepada Tuan Musa Hitam. Sebab dia seolah-olahnya macam hubungan antara kerajaan dengan Yang Di-Pertuan Agong. Sebab dia semua tingkah tu akhirnya akan ditantangani oleh Yang Di-Pertuan Agong. So dia Tuan Musa Hitam akan memastikan urusan tu berjalan saja. Jadi satu penghormatan lah. Saya rasa satu penghormatan. Saya pun harap, bukanlah saya harap dapat pingat. Cuma saya harap lepas ini lebih kemas lah. Lebih kemas. Mungkin ada orang tertinggal ke apa macam sebelum ini. Tak pasti lah tu. So kali lepas ni urusan dalam lantik tu, nak urusan tantangan tu lebih tersusun lah. Lebih tersusun. Ini diperkenankan oleh Yang Di-Pertuan Agong pelantikan. Kalau Yang Di-Pertuan Agong perkenan tu, lah kepada tu maknanya bagus lah. Tapi saya pun ingat balik imbas kembali dari dulu Anwar Ibrahim kawan dia. Tim wawasan. Kan? Ya, ya. Tim wawasan tu Najib. Najib, Mohidin. Mohidin. Mohidin, Matai. Tim wawasan. Ya. Tapi sekarang ni tim wawasan dah tak ada dah. Najib dah jadi musuh. Ya, semua dah terabur dah. Mohidin musuh. Mungkin sesuai jugalah dia ada tim baru. Untuk ganti tim wawasan tu. Dia ada memang sesuai lah. Tim apa tu? Dalam tak tahulah PKR. Dalam PKR ke dalam kerajaan perpaduan? Dalam kerajaan perpaduan lah. Tim Madani lah. Tapi Tim Madani tak ada orang yang glamour. Kan? Tuh, Anwar cukup lah. Anwar dah glamour. Tak, itu saya kata betul. Dia ambil Tun Musa sebagai kawan ni. Sebagai nampak adalah tim glamour sikit. Sekarang ni dia ada hanya Zaid Hamidi. Tapi ya, dia ada lah Anthony Lok. Tapi Anthony Lok ni dia di AP kan susah. Mak Sabu pun low profile. Ya, tak menonjol lah. Tak menonjol. Mak Sabu sawah saya ni. Dia low profile. Dia yang namanya maksudnya menteri-menteri yang lain ni, Mak Sabu, Tenor macam kalau dalam hikayat Hang Tuah tu dia macam Hang Lekiu, Hang Lekiu. Hang Lekiu. Ada tak ada. Jadi ada tak ada sama. Ada ni memerlukan Hang Tuah. Tak Hang Jebat. Begitulah. Jadi saya rasa kenalah dengan pelantikan ini ya. Saya rasa ini juga satu pendekatan. Mungkin salah satu ciri-ciri reformasi juga tu dan saya rasa. Bolehlah reformasi ni apa-apa pun boleh asalkan baru kan. Benda baru. Dia boleh panggil reformasi lah ya. Okey deh, poin akhir kita nak cakap apa ni? Okey tu akhir ni. Ni pasal ni dah dekat 20 minit ni. Pasal ini hari Khamis. Besok dah hari Jumaat. Hari Sabtu dah mengundi Dun Mahkota. Jadi kita cakap sikit lah Dun Mahkota. Dan tak boleh, berapa jauh dia? Kita pergi sekejap boleh tak besok? Sejumat tu. Tak boleh? Kalau nak pergi boleh cakap lah. Tapi kita Dun Mahkota ni berapa jauh? Saya rasa dia saya pun tak pasti. Tapi dekat je lah. Keluar tu lepas Batu Pahat tu keluar lah. Alah, kita pergi lah. Kita pergi. Lepas tu kita tidur sana, pagi kita balik lah. Kita fikir nanti lah, kita fikir. Benda macam nanti, ni perjuangan dia, janganlah fikir banyak. Tok, perjuangan-perjuangan juga tok, dia kena ada MOU dulu. Tengok MOU macam mana. Okey tok, di Dun Mahkota ni saya rasa dalam hari-hari terakhir ni, saya baca juga tadi laporan beberapa portal, dia ada 18... peti undi. 18 peti undi. Tapi lebih dia ada lebih. Dia kata yang Melayu punya dia dah macam Kautim. Kautim lah putih. Tapi yang peti undi Cina ni macam kepada BN kelabu lagi. So katanya jentera kerajaan perpaduan masih bergelut untuk meyakinkan pengundi
pengundi bukan Melayu supaya keluar mengundi. Maknanya ke rata-ratanya mereka sekarang ni macam tak nak mengundi lah, tak nak keluar mengundi. Macam yang mereka lakukan di Sungai Bakap sebelum ini. Sungai Bakap. Oh, ini masuk dengan pengundi Cina. Pengundi Cina. Mungkin marah lagi kepada UMNO kot. Dia adalah isu-isu yang berkaitan begitu. Dia ada juga yang marah ada sebab bila timbul isu tu ada yang kata supaya Akmal minta maaf. Lepas tu bila Akmal pun dia senyap tak minta. Lepas tu UMNO pula jawab, ya, dia kata ini kerja senang aja DAP ni nak meyakinkan pengundi Cina ni, tak payah kita buat kerja, DAP lah buat kerja, dia kata. Jadi saya rasa benda ni tak selesai lagi. Tak selesai lah. Saya rasa akan ada kesan juga dari segi peratusan keluar ni. Jadi macam mana Datuk punya rasa lah. Saya rasa Bakota dia orang menang dia. Menang. Tapi majoriti kurang lah. Saya rasa majoriti itu mungkin kurang itu sebabnya saya rasa pengundi Cina pun dia kalau dia tak keluar mengundi pun saya rasa sebab hujan dia. Saya kata sekarang ni hujan. Ya, hujan. Seluruh Malaysia hujan. Mungkin bukan sebab dia marah ke UMNO, sebab hujan. Lepas tu lagi pun di kawasan seperti yang MCA kuat, DAP kuat ni, saya rasa tak payah kerja kuat lah Rin. Orang Cina 20%, 30% tak keluar pun tak menjejaskan lah. Jadi, tapi yang saya nak tanya ni Rin, saya nak tanya ni, betul ke yang calon BN tu ada masalah? Saya dengar cerita. Dia nafikan tadi, dah nafikan, bawa sebentar dia. Oh, jadi BN nafikan, dia, ada masalah. Calon tu dah nafikan, dia kata dia tak pernah ada apa-apa kes. Dia kata dia akan buat laporan polis. Dia ambil cadang, ambil tindakan undang-undang lah kepada siapa yang mendedah katulah. Oh, jadi tak ada apa-apa lah. So tak ada apa lah setakat lah. So yang sekarang ni yang bimbang pasal tu lah, pasal calon tu lah. Pasal apa pengundi bukan Melayu lah. Pengundi bukan Melayu. Jadi pilihan raya hari Sabtu. Sabtu. Tapi lepas ni saya rasa baik kita tumpu kepada Sabah lah. Ya, Sabah. Kan? Sabah. Pasal Malaysia sekarang Sabah agak boring pun, sikit lah. Sabah pun pilihan raya, Sarawak pun dekat pilihan raya juga. Dia pilihan raya banyak ni. Sabah, Sarawak, lepas tu Melaka. Melaka pilihan raya juga. Melaka dulu dia buat PRN 2021. Dia mana di awal daripada sini. Kalau Melaka tu kawasan seronok jugalah. Tak jauh dari kita. Kita pergi dulu kan. Dulu kita pergi, tapi kita pergi sekejap lah. Tapi dulu masa saya pergi dulu, saya ingat Ismail Sabri Perdana Menteri. Kali ini Anwar pula tak tahu lah macam mana. Lain lah. Cuma kali ini tu di mahkota ni saya punya penilaian lah. UMNO dia walaupun dia confident dia menang, tapi dia tetap nak juga menang tu lebih baik daripada yang lepas. Dulu dia menang dengan majoriti 5,611 undi. Tapi waktu tu tiga penjuru, PN, BN, PH. PH masa tu dapat 11,000. Sekarang dia dah bersama dengan PH, PH dengan BN. BN ada 16,000, PH ada 11,000. Jadi kalau campur-campur dah ada 28,000. Jadi saya punya baca pula begini. Kalau dengan pertandingan dua penjuru dengan BN ni, kalau dia dapat kurang daripada itu ataupun majoriti dia kurang daripada 5,000, saya rasa kurang daripada majoriti kemenangan tu kurang daripada 5,000, saya rasa dari segi moralnya kalah. Kurang daripada 5,000? Mesti lebih deh. Lebih ya? Mesti lebih. Kalau tak keluar majoriti je. Dia sekurang-kurang 15,000 kan. Tu 15,000. Overconfident itu. Saya confident BM menang 15,000 majoriti. 15,000. Sebab itu saya nak ajak dia pergi Bakota. You tak mau. You know why 15,000? Amanah dulu pun dah ada 11,000. 11,000 lah. Ya. Ke mana nak pergi 11,000 ni? Dah mungkin dia tak nak keluar mengundi. Apa pula amanah? Dia kan kerajaan. Dia pun tuntut juga sebelum dikursi tu. Yalah, dia tuntut. Dia Melayu ni tuntut marah mula-mula. 11,000 tu dalam poket. Lepas tu asal daripada pengundi UMNO asal 16,000. Biar 16,000 dapat ni. Dah 16,000. Jadi kalau ada merosot sini sana sini sini 15,000 lah dia pada tak saya. 15,000. Zaid Hamidi boleh relax. Zaid Hamidi boleh relax.
ha, boleh melawat ke negeri China, boleh buat benda-benda lain. Anwar Ibrahim boleh relax. Tak payah fikir pas pening sangat lah. Tak payah fikir. Tak payah buat apa-apa. Cuma kalau boleh tumpu kepada petani-petani. Ya, itulah pesanan saya. Ya. Terima kasih. Okay. Terima kasih, Ren. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.